Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudaraku dimanapun kalian berada. Stay safe, stay at home, jaga diri. Kalau misalkan tidak penting-penting, lebih baik jangan keluar. Tetap duduk di rumah supaya lebih aman. Kalaupun mendesak, ada yang perlu dibeli, tetap ketika berada di luar ikuti protokol kesehatan. Jaga diri sahabat-sahabat ya, karena ada varian terbaru yaitu Delta. Oke, next di sini ada saudara dari Malaysia kirim atau send sebuah video di WhatsApp saya. Judul atau tajuknya ialah Askar Melayu jalani latihan dalam suhu minus 30 Celcius. Wow, minus 30 Celcius. Amboy, serius? Saya tidak tahu, soalnya saya belum pernah lihat ya. Minus 30 derajat, minus loh, bukan main-main. Berarti beku dong ya. Oh, luar biasa. Untuk melatih mental dan fisiknya sampai segitu ya. Tentara ya. Luar biasa. Oke, saya penasaran. Saya akan lihat seperti apa, jom. Oke, let's play. 1, 2, 3, play. Askar, Angkatan Senjata Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Kembali lagi di channel Hero Malaya. Hari ini saya ingin berkongsi cerita mengenai kisah tentera kita yang menjalani latihan di dalam suhu yang sangat sejuk. Sangat Kisah ini sejuk, diambil daripada satu artikel yang telah dikongsikan oleh pemilik blog kehidupan, dan cerita ini diceritakan sendiri oleh pegawai tentera. Beliau seorang pegawai kadet Kalau saya dah tak kuat tentera diraja pada tahun 1995. Pada tahun 1995, beliau memasuki latihan pegawai kadet di Maktab Tentera Diraja. Setelah 6 bulan, satu pemilihan dibuat untuk memilih antara kadet yang terbaik untuk dihantar sambung ke luar negara. Beliau terpilih seorang diri ke Officer Cadet School of New Zealand selama 18 bulan di Camp Wairu, New Zealand. Pada tahun 1996, beliau menjalani latihan perang dalam keadaan amat sejuk kerana ribut salji dan suhu turun sehingga negatif 30 Celsius. Sejuknya teramat sangat sehingga baju seluar dan tali kasut pun beku. Serta ramai jurulatih dan kadet dari New Zealand sendiri kena frostbite dan tidak. Di sini ya menguntungkan tentara yang biasa hidup di negara sejuk ya, macam orang-orang New Zealand atau orang-orang Australia. Kan mereka biasanya hidupnya di negara-negara sejuk, udah biasa lah kan kalian ya. Kalau kita nih, saya pun buka peti es, masukkan peti es itu, pegang es aja ya, udah perih. Apalagi ini loh, minus 30. Di peti es, di freezernya itu tidak sampai minus 30 itu. Luar biasa, macam mana keadaannya ya. Itulah tentara hebatnya ya, fisiknya kuat banget. Kalau saya udah out saya, udah tidak kuat pak. Soalnya itu cita-cita mereka, maka dari itu mereka itu kuat. Coba tidak ada cita-cita jadi tentara, ya KO. Betul dah. Oke, hasil play 1, 3, play. Sedarkan diri disebabkan hypothermia. Latihan mereka terpaksa dibatalkan dan mereka semua diselamatkan segera sampai hitam kakinya. Camp Wairu berikutan terlalu sejuk. Pada masa yang sama, ada satu latihan tentera 5 negara sedang berjalan, iaitu Exercise Human Warrior di Kamp Gunung Rupehu tidak jauh dari kamp mereka. Human itu ialah gabungan Singapura, United Kingdom, Malaysia, Australia dan New Zealand. Saking sejuknya. Tentera kita diwakili oleh satu company, iaitu seramai 100 orang dari Batalion ke-4 Regimen Askar Melayu Diraja. Ketika suhu jatuh ke negatif 30 Celsius bawah paras beku, mereka di Camp Wairu mula dengar siren ambulans berulang-alik keluar masuk dari hospital ke kamp kawasan latihan. Ambulans itu berulang-alik sampai 2 hari. Jadi semua tertanya-tanya apa sudah terjadi. Rupanya ramai tentera yang dalam latihan itu kena hypothermia dan jatuh sakit. Dilaporkan seramai 15 hingga 20 orang askar New Zealand, 10 hingga 15 orang askar British, 20 hingga 30 orang askar Australia, 50 hingga 60 askar Singapura dimasukkan ke hospital dan semuanya disebabkan terkena serangan hypothermia. Ajaibnya, cuma seorang askar Malaysia dimasukkan ke hospital dan itu pun bukan hanya satu askar dari Malaysia. Sedangkan Singapura tadi 50 sampai 60. Australia yang biasa hidup di dingin, di sejuk itu 30.
Lepas tuh New Zealand yang biasa hidup di sejuk 20. Malaysia cuma 1. Serius. Berarti fisiknya kuat juga ya. Oh. Betul kayak ini kawan-kawan. Hanya 1. Them. Singapura sampai 50-60 orang loh. Go. Oke, kita play lagi, sudah play. Sebabkan hypothermia. Pelik, tapi itulah hakikatnya. Tidak ada askar kita masuk hospital disebabkan kesejukan, tapi sebab... Tidak ada sama sekali. Pencet. Ya elah. Ini saya masih tercengang loh. Gini men, kenapa saya tercengang ya? Orang New Zealand, orang Australia itu biasa hidup di negara yang sejuk kan kawan ya. Itu masuk 30 sampai 20 orang. Taruhlah 50 lah bagi 2 ya. Lepas itu Singapura sama Malaysia itu kan ibaratnya cuacanya itu hampir sama lah ya kan. Kok bisa tidak ada sama sekali dari pihak askar Malaysia? Oh, berarti benar-benar fisiknya nggak diraguin. Hebat banget. Oke, let's play aja 3 play. Bab tergeliat kaki. Maka kecohlah seluruh kem Wairu itu. Berikutan masing-masing ingin tahu apa yang berlaku sebenarnya. Jadi keesokan harinya, sekolah pegawai kadet buat lawatan ke kawasan latihan exercise Human Warrior itu. Sampai sahaja di kawasan latihan di kaki gunung itu, keadaan amat sejuk. Bersalji tebal, mendung, gelap dan gelap pula. Mereka pergi ke setiap tempat askar-askar itu berkhemah. Berikutan merupakan aktiviti yang dibuat setiap askar dari negara yang terlibat. Berdasarkan pemerhatian, kebanyakan mereka sedang baring kesejukan dalam sleeping bag. Begitu juga dengan askar British, Australia dan Singapura. Tetapi askar Malaysia nampaknya tidak berbuat perkara yang sama. Sebaliknya mereka sedang berseronok bermain takraw, minum kopi panas, goreng cucur dan main salji. Tidak ada seorang pun dalam kemah. Mungkin sebab sejuk sangat sampai tidak reti nak duduk diam. Beliau amat bangga pada waktu itu melihat tentera kita. Rupanya yang seorang askar masuk hospital berikutan tergeliat kaki itu sebab terjatuh lubang waktu main takraw. Ini bukan mahu malukan negara-negara lain, tapi nak ceritakan kekuatan jiwa kita sendiri. Pengajaran di sini adalah agar anak-anak bangsa kita tahu bahawa dalam darah daging keturunan kita terdapat sejarah yang mengatakan kita adalah satu bangsa yang tahan lasak, berjiwa kental. Kita tidak lemah dan bodoh, tapi kita yang diperbodohkan beratus tahun dulu oleh penjajah yang asyik kata kita lemah, kita malas, kita bodoh. Bangunlah dan sedarlah. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi. Nggak habis pikir ya Allah. Askar dari Malaysia malahan main-main serok makan kue cucur, ngopi, sedangkan yang lainnya sedang kritis kesejukan. Tapi ada betulnya kan kawan ya. Kalau kita sering badan kita itu gerak, kita itu tambah panas. Macam kita duduk di ruangan, satu ruangan ya. Itu saya ilmu juga ya, saya juga dapat ilmu. Kalau kita duduk di satu ruangan yang agak sempit, contohnya lift saja. Kalau kita banyak gerak, itu ruangan itu jadi panas. Tapi sebaliknya, kalau kita diam, tingkat kepanasannya itu menurun daripada kita bergerak-gerak gitu lebih panas. Oh, ini mungkin ya cara yang dilakukan askar Malaysia. Yang lain kesejukan, pakai selimut ya, pakai sleeping bag. Sedangkan askar Malaysia asik main apa tadi? Saya lupa lagi. Lepas tuh ada askar dari Malaysia pun masuk ya ke hospital. Akan tetapi itu bukan karena kesejukan, karena terjatuh. Nggak habis pikir. Walah. Ya Allah. Itulah yang saya tidak habis pikir itu. Tentara dari negara British, Singapura, Australia, New Zealand itu sekitar taruhlah sampai 100 orang dimasukkan ke hospital. Tentara Malaysia tidak ada sama sekali. 1, tapi itu gara-gara terjatuh. Terbaik, fisiknya luar biasa ini kawan-kawan ya. Pasti para tentara di luar sana khususnya British, Singapura udah biasa lah kan ya. Australia, New Zealand itu terheran-heran dan bahkan kagum dengan tentara Malaysia ya.
Ini baru mental tentara, siap di segala medan, mau dia sejuk. Ini minus ya, minus sejuk. Lepas tuh panas. Karena kalau kita di lapangan itu kita tidak bisa memprediksi cuaca, kan betul tak? Ke gunung contohnya, kita tengok nampaknya cuacanya oke. Tapi kalau sampai sana hujan tiba-tiba, tidak bisa diprediksi. Maka dari itu tentara itu harus siap dengan kondisi apapun di depan. Itulah tentara. Terbaik tentara Malaysia. Wow. Oke teman-temanku semuanya ya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu tentara, satu Islam tentunya saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.